Sekarang dah puasa dah ke berapa? 18 days eh. So I think I need to buy envelope lah. That day I nampak IG dekat Cloud Bulb ni dia ada envelope. So let's just see. Okay, scroll through. Ni ada dia punya envelope ni. Bermacam-macam envelope. I think I ambil ni lah. Setulus ikhlas, dengan ikhlas nak kasih duit. Apa pasal envelope ni terkeluar daripada screen ni? Wah, power lah. I think I want to get more lah. Maybe I get this one. So, I want to take. Wah, this is really magic. Ambil lagi lah. Wah. Why not we take all this? But I take one by one dulu. Okay, dan lepas tu yang ini. Okay, last. Ada magic eh. Orang pun nak ah. Orang pun beli. Ah. Ni katu-katu ni. Bukan lah bunga-bunga. Boleh juga ah. Okay, sekejap orang ambil lagi. Wah, unicorn untuk budak-budak. Cantik, cute. So nice. Okay, one more lah. I nak katun lagi untuk budak-budak. There ni Avengers eh. Okay, dah. Okay, so now dah ada envelope-nya. Kita taruh lah duit. Okay, let me take the $10. Orang ambil. Wah. Okay, put dalam envelope. Bagus eh, dia beli laptop ni kat mana ni? Beli. Boleh keluar envelope. Boleh promote duit. Tak? Tak boleh lah eh. Tak boleh. Kita tak boleh promote. Diam-diam aja. Rahsia beli di mana. Okay. So ni dah masukkan duit ni. Kan senang, tak payah lipat-lipat duit. Lipat-lipat duit buat tebal tau itu envelope. I don't like. Macam gini I suka. Dia tipis saja. So you nak simpan dalam bag. Then you go according to color. Macam $5 apa envelope. You sendirilah organize. Okay. So Cloud Bulb also kasih tepatnya bagnya brooch ni. Boleh taruh my brooch. Okay. Jadi kalau you pergi hari raya ke mana, kadang-kadang orang pakai tercabut brooch kan. So you taruh macam gini and you ping kat sini and you button it up. Then you put inside the bag. Okay. Jadi your apa tu, your brooch tu tak penyek kat dalam, it's all here. So yeah, thank you Cloud Bulb. Appreciate all you punya tu. Then money can come from the computer. Fantastic betul korang ni. Okay, bye.